Salam sejahtera, ini berita buruk untuk Muhyiddin Yassin yang telah disampaikan di mahkamah hari ini Menurut Peguam, Muhyiddin tidak boleh rayu ke mahkamah persekutuan Peguam pendakwaan menyatakan bahawa Muhyiddin tidak boleh membuat rayuan ke mahkamah persekutuan Apa kes? Ini berkaitan dengan kes pembatalan pembebasan Muhyiddin serta Merta dengan berkait dengan kes rasuahnya yang baru-baru ini diumumkan oleh Mahkamah Rayuan selepas beberapa waktu tak sampai sehari selepas keputusan itu diumumkan akhirnya Muhyiddin melalui pasukan guamannya telah memfailkan rayuan ke Mahkamah Persekutuan diingatkan boleh dan sudah tiada masalah Rupa-rupanya menurut pendakwaan Muhyiddin tidak boleh merayu kes itu ke mahkamah persekutuan Undang-undang itu tidak membenarkan Muhyiddin membuat rayuan ke mahkamah persekutuan Kerana kes rasuah utamanya bermula di Mahkamah Shishen, Kata seorang anggota pasukan pendakwaan Timbalan pendakwa raya Wan Saharudin Wan Ladin berkata Demikian di Mahkamah Session Kuala Lumpur semasa sebutan pagi tadi berhubung kes salah guna kuasa dan pengubahan wang haram terhadap bekas Perdana Menteri itu. Dia berkata kes itu masih kekal di Mahkamah Session selepas Mahkamah Rayuan memerintahkan ia dikembalikan semula ke Mahkamah Session untuk tindakan lanjut pada perbicaraan di hadapan hakim mahkamah session Azura Az Alwi pagi tadi dia berkata rayuan terakhir bagi kes di Mahkamah Session adalah Mahkamah Rayuan sahaja mengikut section 87 Akta Mahkamah Kehakiman CGS 1964 peruntukan tersebut menyatakan bahawa sebarang rayuan yang timbul daripada sesuatu perkara di mahkamah session hanya boleh dibawa ke mahkamah tinggi dan berakhir di mahkamah rayuan CJA juga menyatakan bahawa hanya rayuan yang berasal daripada perkara di mahkamah tinggi boleh dibawa ke mahkamah rayuan dan akhirnya ke mahkamah persekutuan sehubungan itu Wan Syahrudin berkata pihak pendakwaan akan membantah permohonan pembelaan untuk menangguhkan prosiding kes rasuah terbabit sehingga rayuan didengar dan keputusan diputuskan Mahkamah Persekutuan pada 28 Februari lepas Mahkamah Rayuan membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang melepas dan membebaskan Muhyiddin daripada empat pertuduhan salah guna kuasa yang dikaitkan dengan program jana wibawa. Bagaimanapun pada hari berikutnya, Ahli Parlimen Pago iaitu Muhyiddin Yassin telah memfailkan rayuannya ke Mahkamah Persekutuan. Wan Sarudin memberitahu bahawa alasan rayuan Muhyiddin ke Mahkamah Tertinggi tidak diketahui mengikut undang-undang dan adalah bertentangan dengan Seksyen 87 CGE. Saudara-saudara sekalian, apakah nasib Muhyiddin selepas ini? Ia akan ditentukan pada 3 April untuk sebutan kes semula. Kian dulu, kita jumpa lagi, bye bye. Ini kejutan besar yang telah ditemui oleh SPRM berkait dengan kekayaan anak tun mahadir iaitu Mirzan. Menurut laporan di Harapan Daily ini, SPRM ataupun Syarikat Kapal Mirzan disiasat SPRM selepas menerima RM836 juta daripada Petronas. Bayangkan 836 juta ringgit Malaysia diterima atau menerima da diterima daripada Petronas. Ini syarikat kapal Mirzan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sedang menyiasat semua penerima bantuan keuangan korporat era mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ini termasuk bantuan pengambil alihan aset perkapalan Mirzan Mahathir pada Mac 1998. bernilai RM836 juta oleh Petronas. Turut disiasat ialah dana RM1.79 bilion untuk mengambil alih kepentingan Tan Sri Tajuddin Ramli di Malaysia Airlines System MAS lapor CNE Siasatan ke atas suntikan dana Petronas kepada konsortium perkapalan berhad yang sahamnya dimiliki 51% oleh Mirzan juga bermasalah untuk Mahathir Ini kerana Petronas memberikan laporan langsung kepada Perdana Menteri dan semua pelaburan, pembelian dan penyah laburan perlu mendapat persetujuan Perdana Menteri dan Lembaga Pengarah Siasatan SPRM terhadap pengambil alihan emas oleh kerajaan turut berkaitan dengan mantan Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin. SPRM sedang meneliti punca di sebalik keputusan kerajaan membayar premium tinggi untuk 29% kepentingan entiti atau equity yang dipegang oleh Tajuddin. Badan Anti Rasuah juga sedang menyiasat aktiviti korporat platform dagangan Singapura iaitu Central Limit Order Book CLOB dan pengambil alihan multi-purpose holding sendirian berhad lewat tahun 1990-an siasatan ke atas dua kes ini dikaitkan dengan seorang ahli perniagaan Singapura iaitu Akbar Khan yang rapat dengan Daim Zainuddin saudara-saudara sekalian dengan laporan terkini daripada Harapan Daily Syarikat Kapal Mirzan di SPRM selepas menerima RM836 juta dari Petronas ini ianya benar-benar mengejutkan kita laporan ini mengatakan bahawa SPRM sedang menyiasat semua penerima bantuan kewangan korporat pada era pemerintahan mantan Perdana Menteri kita iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ini termasuklah bantuan pengambil alihan aset perkapalan milik atau perkapalan Mirzan Mahathir pada Mac 1998 yang bernilai 836 juta oleh Petronas yang turut disiasat ialah dana RM1.79 bilion untuk mengambil alih kepentingan Tan Sri Tajuddin Ramli di Malaysia Airlines System Mas lapor CNN Siasatan ke atas suntikan dana Petronas kepada konsortium perkapalan Berhad yang sahamnya dimiliki 50% oleh Mirzan juga bermasalah untuk Mahathir. Ini kerana Petronas memberikan laporan langsung kepada Perdana Menteri dan semua pelaburan pembelian dan penyah laburan perlu mendapat persetujuan Perdana Menteri dan lembaga pengarah. Siasatan SPRM terhadap pengambil alihan mas oleh kerajaan turut berkaitan dengan mantan Menteri Kewangan pada masa tersebut iaitu Tun Daim Zainuddin. SPRM sedang meneliti punca di sebalik keputusan kerajaan membayar premium tinggi untuk 29% kepentingan equity yang dipegang Tajudin. Badan anti rasuah itu juga sedang menyiasat aktiviti korporat platform dagangan Singapura CLOB dan pengambil alihan multi-purpose holdings yang berhad lewat tahun 1990-an. Siasatan ke atas dua kes ini dikaitkan dengan seorang ahli perniagaan Singapura, Akbar Khan, yang rapat dengan Daim. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan terkini daripada mahkamah yang berkaitan dengan Daim dan Zainuddin. Saudara-saudara sekalian daripada Malaysia kini dilaporkan Daim dan keluarganya gagal mendapatkan kebenaran cabar siasatan SPRM. Dengan kata lain, um, kebenaran ataupun semakan ataupun rayuan ataupun kehendak daripada keluarga dan Daim Zainuddin gagal dan kalah ditolak oleh mahkamah. Bekas menteri kewangan Daim Zainuddin dan keluarganya hari ini dilaporkan gagal mendapatkan kebenaran mahkamah untuk meneruskan semakan kehakiman mereka terhadap siasatan SPRM ke atas mereka. Hakim Wan Ahmad uh, Farid Wan Saleh patang tadi melaporkan menolak permohonan kebenaran semakan kehakiman pemohon. Dengan keputusan itu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tidak lagi akan meneruskan perbicaraan mengenai merit tindakan undang-undang tersebut. Antara relief yang dimohon dalam tindakan undang-undang itu adalah untuk membatalkan pertuduhan jenayah tidak mengistiharkan aset oleh Daim Zainuddin dan istrinya Naimah Abdul Kalin. Farid memutuskan bahawa permohon atau pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaideh niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan menyatakan bahawa hanya sakwa sangka malah faide tidak memadai Hakim berkata Daim dan Naimah hanya perlu memfailkan permohonan di Mahkamah Kuala Lumpur jenayah untuk mencabar pertuduhan berkenan Saudara-saudara sekalian, keputusan yang kita baru dapat ini, yang baru diumumkan ini pastinya akan menggemparkan lagi seluruh Malaysia. Kita berharap siasatan demi siasatan yang berkait dengan Daim Zainuddin ini tidak akan terhenti begitu saja. Kita harap Daim Zainuddin lawan tetap lawan, lawan terus menerus di mahkamah. Kerana istilah mengatakan, pepatah mengatakan, jangan takut kalau benar, takutlah kalau salah. Benar tetap benar, salah tetap salah. Yang akhirnya, adalah kebenaran akan menang dan yang salah kebatilan akan kalah juga akhirnya. Jadi kalau Daim Zainuddin dan keluarga berada di dalam kedudukan atau di sebelah pihak yang benar dan betul, jangan takut. Lawanlah sampai kebenaran dapat diketengahkan. Selain daripada itu tiada yang lebih baik, tiada yang lebih sempurna selain um kebenaran ataupun pembersihan nama dilakukan di tempat yang betul pembersihan nama atau maruah dapat dikembalikan bukan melalui media massa bukan melalui media cetak bukan melalui sidang media tetapi melalui pembuktian pembenaran di mahkamah jadi kalau benar Daim Zainuddin tidak ada melakukan apa-apa salah laku atau kesalahan berkaitan harta pengistiharan harta beliau maka kita rasa saya rasa dia akan menang juga nanti akhir di mahkamah. Tetapi kalau dia salah memang akan terbuktilah kesalahan tersebut dan tidak akan ada lagi sakwa syangka. Jadi dengan ini dilaporkan Daim dan keluarganya gagal mendapatkan kebenaran untuk mencabar siasatan SPRM kerana menurut hakim Wan Ahmad Faridwan Saleh beliau kata permohonan kebenaran semakan kehakiman tersebut telah pun ditolak dan beliau mengatakan bahawa uh, perkara tersebut gagal kerana uh, tidak ada, uh, hak, uh, kerana hanya dengan syangka iaitu malafaide tidak akan dapat memadai. Beliau kata, pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaide atau niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan menyatakan bahawa hanya sakwasangka malafaide tidak memadai. Jadi itu sebabnya peguam uh, peguam yang mengendalikan ini iaitu uh, bukan peguam, hakim yang mengendalikan ini yaitu Wan Ahmad Farid dan Wan Saleh menolak permohonan uh, Daim dan juga keluarganya kerana kata beliau uh, Farid memutuskan bahawa pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaide atau niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan mengatakan bahawa hanya sangka-sangka iaitu malafaide tidak memadai. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pas dah mula tunjuk muka sebenar. Pas dah mula tunjuk wajah sebenar. Itu komen netizen berkaitan dengan pendedahan dan pembongkaran pada petang ini. Selain daripada itu, ada juga netizen yang kata, mungkinkah ini adalah langkah terakhir pas untuk menunjukkan bahawa mereka adalah abang besar di dalam perikatan nasional bagi menunjukkan secara sinis kepada parti yang lain ada dalam perikatan nasional khususnya parti bersatu bahawa mereka adalah parti yang terkuat dalam perikatan nasional mempunyai suara dan kekuatan yang sebenar perikatan nasional persoalan ketiga yang menjadi pertaruhan ataupun uh, perdebatan ialah adakah dengan ini PAS juga sedang menunjukkan bahawa bersatu sudah tidak punya guna apa-apa lagi dalam perikatan nasional. Selain itu, ada juga yang mengatakan adakah PAS dan bersatu akan bercerai tidak lama lagi? Dan sudah tentu dengan apa yang dibentangkan pada petang ini akan menjadi perseteruan paling besar antara PAS dan juga AMNO. Hari ini diberitakan bahwa Pas akan bertanding jika kerusi menjadi kosong kata Muhammad Amar berkait dengan mengulas tentang keberangkalian enam kerusi parti bersatu yang telah pun menyokong Anwar Ibrahim sebelum ini bakal dikosongkan. Uh, dan diarah diseru oleh Muhyiddin Yassin sendiri supaya dikosongkan untuk memberi laluan kepada pilihan raya kecil di kawasan tersebut yang dipanggil Enam Jahanam. Ini yang menjadi persoalan besar. Kalau PAS nak bertanding di enam kawasan tersebut, apakah yang akan menimpa nasib kepada parti bersatu? Adakah bersatu tidak akan bertanding di kawasan tersebut? Dan secara hati terbuka, dada uh, menjadi lapang, membiarkan PAS bertanding di kawasan tersebut. Kena harus diingat enam kawasan tersebut adalah kerusi yang dimenangi atau dimiliki oleh parti bersatu. Jadi kalau PAS sudah menyatakan hasrat di hati, sudah menunjukkan wajah sebenar mereka untuk lebih berkuasa, maka Adakah bersatu akan terus memberi laluan secara percuma kepada PAS untuk memenangi kawasan tersebut kalaulah menang? Saya fikir dan saya rasa jauh sekali untuk membiarkan itu. Bersatu tidak akan membiarkan perkara itu berlaku. Tapi apabila PAS sudah menyatakan hasrat ini, tentunya ia sudah pun mencungkil hati para pemimpin bersatu khususnya presiden mereka yaitu Muhyiddin ini terjadi apabila baru sahaja bersatu meluluskan pindahan perlembagaan PAS sudah mengambil peluang adakah bersatu akan diam saja dan adakah ini akan menunjukkan bahawa ada persengketaan baru antara PAS dan bersatu akan muncul hari ini PAS menyatakan bersedia berdepan pilihan raya kecil PRK sekiranya ada kekosongan kerusi daripada bersatu. Naib Presidennya sendiri yang menyatakan iaitu Datu Muhammad Amar Nik Abdullah mengatakan bahawa perkara itu perlu menunggu keputusan daripada pertubuhan ROS dan proses itu mengambil masa yang lama mengikut maklumat yang kita terima kata beliau pemimpin bersatu bersetuju memimpin meminda perlembagaan dan menerusi perlembagaan itu mana-mana ahli yang keluar atau memberi sokongan kepada parti lain akan terlucut jawatan mereka kata amar lagi nik amar pendaan berkenan perlu mendapat kelulusan ROS dahulu prosesnya lama dan tidak tahu bila lengkap namun jika kata berlaku PRK kita bertandinglah kata beliau apa agak-agaknya perasaan Muhyiddin, perasaan Hamzah Zainuddin, perasaan ahli parti Bersatu selepas mendengar, mengetahui bahawa PAS nak sailang mereka apa perasaan parti Bersatu apabila mengetahui parti PAS seakan-akan mahu merebut enam kerusi terpilih bukan lagi seakan-akan. Kalau PAS bertanding di sana, bersatu pun bertanding, mana sudah perginya perikatan nasional. Nanti jadilah pula pertikaian nasional, nanti jadilah pula pertelingkahan nasional, nanti jadilah pula perebutan nasional. Bagaimana mau menang, bagaimana nak jadi kerajaan kalau awal-awal lagi, dua parti ini sudah mula bertelaga untuk meletakkan calon. Saudara-saudara sekalian, Amar Nik Amar berkata demikian ketika ditemui selepas istiadat pembukaan penggal di undangan negeri Dun Kelantan hari ini. Langkah itu susulan pindaan terhadap perkara 10 perlembagaan parti bersatu yang akan melucutkan serta merta keahlian wakil rakyatnya jika menyatakan sokongan kepada mana-mana pihak bertentangan dengan arahan atau pendirian parti. Sebelum ini Presiden Parti Bersatu iaitu Muhyiddin Yassin berkata jika enam ahli parlimen berkenan kekal menyokong Perdana Menteri selaras dengan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan Akta Anti Lompat Parti akan berkuat kuasa iaitu kerusi parlimen berkenan akan dikosongkan kata Muhyiddin lagi menjadi perdebatan umum di media sosial sekarang ialah apa nasib bersatu selepas ini adakah selepas ini bersatu akan menyerahkan saja kerusi-kerusinya kepada parti PAS dan parti PAS akan menjadi abang long, abang besar big brother di dalam parti gabungan perikatan nasional dengan adanya amaran seakan ini daripada Muhammad Amar yaitu PAS akan bertanding jika kerusi bersatu kosong ini sudah mendapat menunjukkan wajah sebenar PAS yang sangat bercita-cita untuk memiliki kerusi parlimen yang lebih besar mahu menjadi kerajaan pastilah tapi yang kita kesihan dan simpati sangat ialah apa nasib parti bersatu kalau PAS dah mahu meletakkan calon di 86 kerusi tersebut pergi mana agak-agak parti bersatu selepas ini adakah mereka akan melukut di ganteng? atau bagaimana kerana adakah bersatu ju pula yang akan merayu supaya pas tidak bertanding di enam kerusi tersebut amat mendukacitakan sekiranya pemilik kepada kerusi tersebut pula yang terpaksa merayu meminta supaya rakan mereka yaitu pas pula jangan bertanding bukankah itu sesuatu perkara yang amat mendukacitakan Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye